Saya Cikgu Nur Syah binti Muhammad, guru cemerlang sains dari SMK Megat Dewa Pontian Kedah. Saya juga merupakan seorang duta guru sains IBSE, duta guru KPM Yayasan Petronas, tenaga pengajar utama Pusat STEM Negara, jurulatih utama KSSM Sains Tingkatan 1, Tingkatan 2 dan Tingkatan 3 dan Johan Sir Cyril Taylor Young Leader Awards 2022. Hari ini saya ingin berkongsi bagaimana saya menghasilkan satu inovasi yang bermula daripada hasil analisis peperiksaan percubaan SPM 2021 di mana seramai 28 orang pelajar SMK Megat Dewa Tingkatan 5 Tasawur gagal dalam mata pelajaran sains SPM. Beberapa masalah yang telah saya kenal pasti iaitu yang pertama ialah murid tidak dapat markah penuh pada soalan bahagian A, soalan nombor 1 hingga nombor 4 di mana pemberatan markah ialah 20 markah. Yang kedua, pelajar tidak dapat beberapa masalah yang telah dikenal pasti ialah yang pertama, murid tidak mendapat markah penuh pada soalan bahagian A iaitu soalan nombor 1 sehingga nombor 4 di mana pemberatan markah ialah 20 markah. Yang kedua, pelajar tidak mendapat markah penuh pada soalan bahagian C iaitu soalan nombor 11 merupakan soalan mengeksperimen di mana markahnya adalah 10 markah. Dan yang ketiga, pelajar tidak menjalankan eksperimen disebabkan pada ketika itu berlakunya pandemik COVID-19, maka pembelajaran hanya berlaku secara PDPR. Yang keempat, pelajar tidak menguasai kemahiran proses sains dan yang akhir sekali saya dapati pelajar tidak berminat dengan mata pelajaran sains. Maka, daripada masalah yang telah saya kenal pasti, saya harus berfikir bagaimana saya harus menyelesaikan permasalahan yang dihadapi oleh pelajar kerana peperiksaan SPM hampir tiba iaitu dalam tempoh 3 bulan. Jadi saya telah menghasilkan satu inovasi yang dinamakan Eksperimen Bootcamp Kit. Okey, di dalam Eksperimen Bootcamp Kit hanya menggunakan sekeping kad di mana terdapat beberapa aktiviti-aktiviti dan eksperimen yang boleh dicapai oleh pelajar secara dalam talian. Di dalam kit ini, maka saya menghasilkan modul yang dinamakan modul apresiasi sains SPM. Kemudian saya juga meletakkan video yang dijalankan oleh pelajar sendiri yang dilaksanakan secara PDPR dan juga yang dilaksanakan oleh guru yang diadakan di dalam YouTube. Dan yang ketiga, saya meletakkan latihan pengukuhan bahagian A soalan 1 hingga 4 dan bahagian C soalan nombor 11 mengikut format terkini SPM KSSM. Ini ialah modul yang saya hasilkan. Di dalamnya terdapat 20 eksperimen yang boleh dicapai oleh pelajar. Dan modul ini dilaksanakan pada Camp Gempur Amali Sains SPM tahun 2021 melibatkan 8 orang guru. Jadi semasa camp ini, maka pelajar telah menjalankan 15 eksperimen. Kemudian saya juga menyediakan video bagaimana teknik menjawab soalan sains mengeksperimen. Di mana dalam teknik ini sangat-sangat membantu pelajar untuk menjawab soalan kemahiran proses sains dan juga soalan mengeksperimen. Seterusnya ini ialah video yang dilaksanakan oleh pelajar saya. Sebenarnya pelajar yang ini adalah pelajar tingkatan 3. Tetapi disebabkan tajuk ini ada di tingkatan 4, maka saya rasa ini membantu pelajar saya untuk belajar bagaimana menjalankan eksperimen secara PDPR. Dan alhamdulillah kebetulan soalan SPM pada tahun 2021
adalah soalan yang dilaksanakan oleh dalam melalui video ini. Itu memberi satu nilai tambah yang baik pada pelajar saya. Dan seterusnya ialah beberapa eksperimen yang boleh dicapai oleh pelajar secara maya dengan melihat link daripada video yang dilaksanakan oleh guru-guru melalui YouTube. Seterusnya, saya meletakkan beberapa contoh soalan format SPM KSSM terkini. Jadi, pelajar boleh mengakses daripada rumah, pelajar boleh melaksanakan dan menghantar jawapan kepada saya untuk disemak. Ini merupakan soalan bahagian A, iaitu soalan kemahiran proses sains yang boleh dicapai oleh pelajar. Apakah impak daripada aktiviti ataupun intervensi yang telah saya laksanakan? So, sebelum intervensi, didapati pada bahagian A, pelajar hanya mencapai markah 5/20. Dan selepas intervensi, berlaku satu peningkatan yang sangat baik di mana markah pelajar telah meningkat menjadi 13/20. Dan sebelum intervensi untuk bahagian C, iaitu soalan mengeksperimen merupakan soalan esei, pelajar tidak menjawab langsung. Dan selepas intervensi dilaksanakan, saya dapati pelajar telah mencapai 9/10. Saya merasakan ini merupakan satu kejayaan yang sangat besar untuk membantu pelajar saya di dalam menjawab soalan sains SPM. So, daripada perbandingan skor markah bahagian C, so, didapati peningkatan sangat ketara. Sebelum tu pelajar hanya menjawab soalan bahagian C hanya mencapai markah 0 hingga 3. Maksudnya ramai pelajar yang tidak mampu menjawab, tetapi selepas intervensi didapati berlaku peningkatan berdasarkan daripada perbandingan yang dipaparkan di skrin. So, daripada keputusan SPM sebenar, sebelum intervensi, apabila peperiksaan percubaan SPM 2021 menunjukkan satu kelas gagal. Tetapi setelah intervensi dilaksanakan, setelah pelajar menggunakan eksperimen bootcamp kit saya, maka didapati hanya seorang sahaja pelajar yang gagal. Itu pun kerana pelajar itu hadir suatu hari peperiksaan dan tidak hadir kelas secara bersemuka ataupun secara maya. Dan yang sangat membanggakan saya, dan saya rasa kit saya ini sangat-sangat membantu, di mana ada seorang pelajar gagal semua mata pelajaran tetapi dapat membantunya lulus untuk mata pelajaran sains. Jadi kesimpulan daripada inovasi saya, saya dapati eksperimen bootcamp kit dapat meningkatkan kemahiran proses sains murid. Kemudian ia juga dapat meningkatkan pencapaian prestasi sains SPM 2021 dan akhir sekali dapat membantu murid menjawab soalan sains SPM dengan format yang betul. Jadi saya rasa inovasi saya ini bukan hanya boleh dilaksanakan untuk mata pelajaran sains tetapi boleh digunakan untuk mata pelajaran lain juga. Jadi, gunalah kit saya ni untuk membantu pelajar kita supaya lebih cemerlang. Sekian, terima kasih.